So, what's up gang? Vlog hari ni aku berada di Ye Ajos. Korang kenal tak budak ni? Dia punya boss ni, Ye Ajos. So, so first of all, bagi aku layan Elf Bar Raya D1 dulu. Elf Bar Raya D1, disposable. Cuaca macam ni, panas-panas, memang sesuai lah. Aku berada di Kuchai Lama. Apa yang aku nak buat lagi? Mestilah exhaust. Exhaust dah ada spoon lah. Spoon punya exhaust, dia terlalu tak ada DB langsung. Dia tak ada drone langsung. Dia kalau nak compare dengan FK8, dengan FL5 punya spoon N1 muffler ni, muffler dia tak sama. Muffler yang ini, dia lagi tak bising. Sebab dia tambah 2 biji tu. Dia total macam ada 6 biji muffler. Dia bukan muffler. Sekali resonator, depan 2 biji resonator tu. 2 biji. Macam kita pakai Tome ataupun RSE, tengah tu dia sebiji je. Yang ini dia 2 biji. Lepas tu belakang pula untuk spoon, dia 2 muffler lagi. Sebelah muffler tu, dia ada 2 tabung lagi untuk potongkan dia punya drone tu. So, bagi Adrian, tak cukup bising. Dia actually okay. Tetapi bagi Adrian, tak cukup kuat sedikit lah. So, macam mana nak bagi kuat sedikit? Tu my V. Spacho. Safety lah. Tak boleh. Macam tu tak boleh. Perang jangan. Adrian cadangkan dia punya tengah ada 2 biji resonator. So resonator tu dia bukan potong. Kita boleh buka skru. So Adrian buat satu stainless steel punya piping. Kita letak dekat tengah tu. So dia akan jadi kuat sedikit. Resonator delete lah. Kalau setengah orang Malaysia dia tak pandai, dia panggil bullet lah. Bullet. Dia 2 biji bullet tu kita buang kan. Simpan dekat rumah. So dia punya tauke ni, Ye Exhaust ni, dia racer juga tau. Yang masuk Sepang punya tau. Jangan main-main. Ni kereta dia. Ya, bonet transparent tu. Lama. Plastik, bonet plastik transparent. Ni kereta ni, jangan main-main tu guys. Tengok dalam ni. Kau ingat kedai exhaust cincai-cincai Lim Akok Tan Chin Huat lah? Bukan tu. Korang masih ingat tak ada Sepang race hari tu? Ni dia dengan Leona Chin tu. Dia pakai baju merah tu, baju flower-flower tu. Dia punya boss lah ni. Naik dah. Kita kasi naik. Naik dulu. Nanti Adrian explain bagi korang. Ni guys, korang nampak tak? 2 biji ni. 2 biji. 2 biji. Ni yang dia potongkan kita punya bunyi tu. Okay geng, ini adalah spoon punya yang original Japan. Dia stainless steel juga. Dia bukan itu apa dia, kita panggil titanium, bukan. Ini stainless steel juga. Tetapi apa yang buat kereta kita tak ada bunyi adalah resonator ni dengan resonator ni yang besar ni. So Adrian sekarang ni nak bagi dia straight terus. So yang ini Adrian simpan lah, sebab dia cantik baru lagi. So apa yang Adrian nak explain kan, FK8 dengan FL5 kan. Ni adalah FL5. Dia tepi sini, korang tengok. Oh, dia tak nampak. Dia dalam tu, actually dia ada 2 biji lagi tau. Dia ada 2 biji dekat sini. Nampak? Ni nampak tak? Sebiji, 2 biji. 2 biji sini. Aku letak gambar dekat sini. Mana-mana FK8, FL5. So FL5 punya dia tak kuat. Dia tak kuat sangat bunyi tu. Dia tak ada drone langsung. Nak buat before after aku rasa susah sikit lah. Tetapi aku boleh letak tadi masa tengah full start. So korang dengar bunyi dia nanti. And, sebab Adrian cari dekat YouTube, tak ada langsung orang yang buat macam ni. Macam example, search FL5 spoon exhaust, tetapi resonator delete. Tak ada orang buat. So Adrian cuba compare bagi korang tengok lah. Dia tengah measure stainless steel piping yang baru. Sambung sampai sini. Sini sampai sana. So kita check tengok lah. Kalau dia kuat sangat, kita boleh buka. Sebab dia pakai flinch. Dia bukan yang ori, dia tak ada flinch tau. Dia sampai hujung. Ini. Yang Tome ataupun yang lain-lain, spoon semua, HKS, Liga Max, dia satu ketul. Mid pipe 2 ketul, 3 ketul macam tu. So kita boleh buka. Ni Porsche nak custom exhaust. Exhaust dah lama ni. Dia punya itu tabung ni semua aku rasa dia nak buat straight terus lah. Ni pun
steady. Nanti nak pergi tune DC5. Oh, Hankook punya tayar. Nak pergi tune nanti. Apa yang steady tau? Pada pump piston. Semua lain lah, hey. Konon lah. Steady. Oh, 后面有 放 lah. Belakang ada letak tak? Belakang. Aduh. Okay, okay. 我去 阿姨 那边 先. Headlamp 啊? 我去看 一下. So, ni nama dia Mango. Sangat terkenal juga. Actually, kucar lama ni. Dua kedai ni lah. Ni. M-Speed Garage Service. Ya, sebelah E-Exhaust. Mereka nak pergi track minggu depan. So, dia sana dia buat track car banyak. Track car. Dia buat Honda memang laju lah. Dengan yang ni lah. Nak pi track. Tapi, besar lah ni. Kau tengok. Dia letak spoon dekat sini. Habis lah ni. E-Exhaust dia letak spoon. Apa jada sial. Dia buat. Dia sengaja ke apa. Dia letak gold dekat dalam ni. Ni tak boleh keluar tau. Dah laka lah dia letak gold dekat dalam. Lepas tu spoon. Dia main-main. Aduh. Ni dia punya boss ni kan. Korang tengok dia buat exhaust dia ni. Bukan main-main tau dia punya kereta ni semua. Dia memes banyak memes. Dia buat kacau banyak. Eh, ni dah EK 前面 turn 故意的是吗? Mango Zora. Mango Zora. Tu, tadi kedai tu yang buat EK dia punya lampu tu. Ada spoon tu. Uish, suai mak-mak. Uish, fit-fit. Uish, straight pipe terus. Steam. Alright, gang. Ni pipe yang baru lah. Dia punya hasil kerja tu. Memang fitting dia memang cun-cun. Cantik oh. Betul tak tipu punya. Kalau korang area Kucai, area KL yang main Sepang, korang kenal lah bos dia kan. Ini original spoon pun actually dia bukan bagi titanium dah. Dia bagi stainless steel. Exhaust original spoon. So it's okay lah kita tukar yang stainless steel balik. Kau ingat Malaysia punya orang buat kerja tak boleh pakai? Boleh, asal tak boleh. Sama juga. Tangan juga kan. Tangan juga tapi itu Bangla buat lah. Tetapi dah diajar lah. Tengok Bangla buat pun cantik dia punya barang tu. Sangat cantik. Bos dia suruh dia buat macam ni. Lepas tu dia buat cantik-cantik. Cuma kadang-kadang kita kena suruh dia slow-slow lah sikit. Sebab kalau kita sayang kereta kan. Kita kena cakap sendirilah. Tak payah malu guys. So kadang-kadang original punya barang kita suruh dia letak baik-baik. Kita cakap dengan baik mereka okey. Korang janganlah. Weh itu letak baik-baik lah. Macam ni. Biar saya ini macam. Janganlah. Jangan macam tu jangan. So sebagai seorang ni. You baik dengan orang, orang akan baik dengan you. Tak kira lah bangsa apa pun. Senang cakap. Kan? Yang penting lah, yang penting sekali lah. Tak kira bangsa apa pun. Janji kita seorang manusia. Itu yang penting. Dua tangan, dua kaki, ada kepala, ada otak. Berkomunikasi dengan yang baik. Settle. Sebiji track car lagi. Banyaknya track car. Ini pun sebiji track car tapi dia letak stiker kartun tu budak-budak. Adui, dia sengaja ni. Memes betul lah mereka ni. Sengaja tau. Ni. Macam tengok kereta je ni. Laju sial. Steady lah ni asal macam buah. Nak naik kau je lah. One year lah ni. Yang rasa ni cua lah cakap. You buat punya? Steady ya. Custom. Custom ah? Custom. Ini macam mana? Kampok. Tahu. Sami. Hey, tu foreman sebelah tu. Buat hal lah dia, memang buat hal. So, video hari ni, Adrian layan Elf Bar Raya D1. Sebab Adrian kena pick cuaca yang macam mana, Adrian layan vape yang macam mana. Hari ni agak panas, Adrian keluar buat kerja-kerja yang macam ni. Main kedai exhaust, so Adrian kena layan flavor yang sejuk-sejuk sikit. Mango lychee bubble gum. Dia tak berasa betul-betul macam bubble gum lah. Dia okey lagi. Setengah disposable, setengah flavor. Dia kalau tulis bubble gum tu, kuat sangat. Rasa macam terlalu manis, gula-gula punya style. Adrian tak suka. Yang ni bubble gum ni, Adrian okey. Seronok. Syok dilayan. Trust me guys. Bukan biasa-biasa guys. Macam Jepono. Ori Jepono. Ni dia bukan pakai welding biasa-biasa tau. Ni mereka pakai TIG.
Bagi aku rasa kan, dia punya tangan ni lebih cantik daripada spoon original kawan Adrian ni, dua orang ni. Nama dia Anderson dengan Nelson. Ha. Style Anderson Nelson. Dia tolong buat TIG. Mep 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 mep. Cantik ye exhaust. Korang nak buat exhaust betul-betul yang masuk sini, apa pun tak payah cakap, mereka dah tahu dah. Dah datang sini. Tak payah suruh nak fikir ke exhaust berapa inci ke, macam mana ke. Mereka dah tahu dah. Sebab apa tau? Mereka ada experience. Mereka main track car kan. Track car tu kita letak tepi. Ni track car ni kita letak tepi. Yang penting sekali tu, selain track car, mereka punya detailing tu, detail buat barang exhaust tu sangat cantik. Tak cantik Adrian tak recommend. Korang tahu tak, banyak tuners dekat KL ni, sampai Northern ni, kereta mereka nak buat customer punya kereta tu, semua banyak pun ambil main sini buat exhaust custom. Dia bukan Lee Chin Huat, Tan Akok, kedai exhaust Ng Chun Beng, semua bukan. Dia style sikit. Walaupun namanya Yi Exhaust, tetapi tak percaya, nanti kita tengok. Oh, cantik lah. Ni lama sikit lah dia buat lah. Ni lama sikit lah. Push. Okay geng, macam ni kita buat kan, dia roughly dalam, tengok kereta lah, 1000 ataupun 1200. Sebab ni dia bukan pakai welding biasa-biasa, korang tengok lah. Dia buat ni. Ni bukan mata rosak, nanti lens kamera pun rosak. Jangan main-main tau. Pack ke ni, TIG. Sorry geng, aku tak tahu lah dia punya suara okey ke tak. Sebab dalam bising, aku explain bagi korang dekat sini lah. RM1,000 dia depends kereta apa lah, berapa panjang. Kalau korang nak welding biasa-biasa, murah. Tapi kalau korang nak welding yang cantik-cantik, tit-tit-tit-tit macam ni, mahal lah sikit. So average lah dia punya price kan, average. Ui, dah siap eh pipe aku. Lama, korang tengok ni, macam Jepun tataki pukiaramu. Dia punya detail ni, dia buat ni, nampak tak? Push. Ni lah exhaust. Sekali ni korang tengok, nampak tak? Lepas tu dia punya flinch ni, dengan yang ni. Ni korang buat dekat Malaysia, orang pun ingat daripada Jepun tu. Okay, gasket kita kena letak gam sedikit supaya dia tak masuk air, tak masuk angin. Sebab exhaust yang macam ni kan, yang sambung-sambung kan, kadang-kadang korang lalu banjir kan, dia akan bunyi prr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 
cantik. Ni dia tak letak yang ori, yang ori spoon tu dia tak letak tepi untuk ikut dah. Dia buat custom sendiri. Dia tak tengok langsung. Yang spoon tu masa dia dah cabut, dia dah ambil caw dah. Ha, ni mereka ukur sendiri semua ni. So minor punya modification je ni, tak payah tune. Bagi tu lah. Nak tune, retune boleh. Tapi tak payah tune pun tak apa. Tak payah remake balik pun tak apa. Sebab tu pun resonator delete sahaja. Oh, sui-sui bocau cuy yo. Room pre-pre. Ni setengah dia tiga nut. Yang spoon dia dua nut. Kiri kanan. Ha, dua nut kan. Tapi tu fridge dulu orang sudah dah siap-siap ah. Tu sudah dah siap-siap ah. Ni semua sudah kunci siap-siap ah. Cantik-cantik, sui-sui. Thank you ah Mr. Abang Anderson. Boss checking. Confirm cantik-cantik. Dia baru bagi customer keluar. Siap geng, siap. Nak test bunyi. The moment of truth. Okay, jom. Mau start ah. Tak sama okey. Tapi ini okey, dia tak kuat. Dia try tu itu drone ah. Prang tak ada. Thank you ah bos. Eish. Geng. Timo. Belakang dalam kereta. Jadi line terus dia punya bunyi ni. Sebab sekarang ni pun hujan. Dah
test betul-betul tengah bawa tu pun tak boleh dengar banyak sangat. Dia tak drone tau. Kereta dekat dalam ni dia pun tak macam sebab banyak orang dia complain kalau Tommy FK8 ataupun FL5 dalam dia ada drone punya bunyi tu, dia rasa tak syok. So Spoon punya, dia lepas dia resonator delete pun dia kuat sikit sahaja. Dia punya DB tambah lebih kuat, tetapi dia tak macam bumbung boleh gerak. Sebab Tommy actually dia pakai titanium. Okay, titanium kalau bagi tengah Mat Saleh, dia cakap it's not mean to be, bukan untuk exhaust, sebab dia punya heat tu dia tak boleh tahan panas titanium. Kadang-kadang titanium actually dia untuk barang lain, okay, untuk exhaust ni sebab exhaust ni sangat panas. So dia ada teori dia juga, sebab titanium punya exhaust bukan tak baik. Dia suara tu lebih crisp lah, dia lebih drone. Dia setengah orang itu pasal Tommy dia keluarkan titanium punya exhaust. Tetapi Adrian dah choose to use concept spoon, tetapi masih nak kuat sedikit. So inilah cara dia. Sebab spoon punya exhaust untuk FL5 dia memang tak kuat. So macam mana nak bagi dia kuat sedikit, inilah caranya. So anyway guys, memang steam lah, memang memuaskan lah. Adrian belum betul-betul tekan minyak lagi. Tadi Adrian cuma rem je, Adrian dah tak boleh tahan dah. Dekat YouTube ni Adrian dah cari lama tau, FL5, FK8 spoon exhaust muffler but resonator delete. Tak ada satu orang pun yang buat Mat Saleh. Even Mat Saleh tak ada orang yang comparison yang buat barang yang macam ni pun. So Adrian pun actually tangan gatal. Adrian pergi buat sengaja, bagi ilmu lah, bagi korang faham. Spoon untuk FK8 lebih bising sedikit, tapi tak bising juga. Spoon FL5 punya exhaust dia lagi tak bising, disebabkan dekat Jepun mereka nak buat legalize street use. Dekat street boleh pakai. Sebab Japan ni kalau bab polis-polis ni, korang tengok ingat JDM banyak, dia tak strict. Actually dia sangat strict lah. So dia kalau spoon punya exhaust pasang dekat FL5 dekat jalan raya, dia boleh bawa. So kalau dia masuk ke Malaysia, dia pun macam ni, legal juga, street use. Tetapi dia tak kuat langsung bunyi dia. So Adrian decide untuk buat satu custom yang sangat cantik daripada Yi Exhaust. Kalau boleh Adrian nak dia signature dekat exhaust juga. Dia punya hasil tangan tu memang cantik, memang details. Lagi-lagi dia punya itu pekerja tu, Anderson dengan Nelson tu, dua orang tu, seorang pegang, seorang tik-tik-tik. Ichibang guys, ichibang. So dia punya rasa ni, bukan rasa, buat vape review terlalu banyak rasa pula. Dia punya suara ni, bunyi, suara ke bunyi ya? Dia, tengok. Dia tak drone. Lepas tu kadang-kadang dia kalau gear 2 dia ada sedikit crackle tau. Macam ni tau. Dia macam AMG. Steam. So gang, anyway, anyhow, by the way, all the way, aku rasa sampai sini sahaja Adrian nak bagi tahu sama korang tentang video kali ini, FL5 resonator delete. Dia walaupun tak setanding Tommy dengan RSE ataupun Militech ke ataupun straight part yang lain. Tetapi yang ini dia kuat, tetapi dia tak ada drone. Dia tak ada peramang. Itu okey juga, depends on kereta lah. Setengah orang dia suka macam ni. Tetapi Adrian masih maintain nak bawa bini, tetapi nak kuat. Lepas tu tak nak kuat sangat, inilah choice Adrian. Okey geng, sangat happy. Bye bye.